Dia sunatnya lip gloss ni, kalau hang letak atas lip matte, sunatnya lagi lawa lah kalau hang pakai biasa. Kecuali warna merah. Warna merah ni kalau hang pakai dia saja pun, ya Allah, lawa gila nak mati. Kalau untuk warna ni dan juga warna biru ni, I sangat recommend untuk letak atas lip matte. Kod yang selalu sold out iaitu kod selalu ada. Kod sentiasa pun cantik kalau letak atas lip matte, menang gila. Bella punya gloss ni, dia bukan takat saja untuk bagi cantik, tapi dia merawat bibir. Sebab dia ada hyaluronic acid, dia ada vitamin E, dia ada shea butter, dia ada jojoba oil. Amboi. Kalau pakai Bella punya lip gloss ni, habis. Tak sampai habis Apa pakai separuh daripada ni pun apa akan rasa dah bibir apa lagu mana. Bibir apa macam bibir baby tau. Lembut. Ni garisan hak mereka-mereka tu tak ada dah, hilang tak buang. Zero sticky. Tak rasa apa ni. Bella claim yang ni zero sticky. Tak melekit langsung. Sangat super lightweight. Okay, ni warna merah. Okay, ni warna merah. Ni kod selalu ada, ni kod sentiasa, ni kod membara, dan ini adalah kod clear, kod sempurna. Semua ni